di bawah mata ni hari. Tidak. Dang lugu ni hari. Lugu ni hari sudah. Tidak. Tulang kau bentuk kon. Tulang isi. Tulang belga. Tulang belga. Merah, anak merah. Berak kita sama ramai-ramai kita buku. Anak merah. Ini doro wa. Jadi kubi mau keluar. Ale. Oh ya, di pati. Sudah ya. Sultan. Sekop pergi dulu kan. Sekop. Sultan. Mau. Marga. Marga tu. Mau. Topul. Main ho. Topul. Ale. Topul. Marga topul kan. Dal. Si topul si. Si topul dah sudah ini ada. Topul. Ini di situ pun sudah deh. Situ. Situ gua mah. Si. Si mati. Baby teh. Baby. Asirin teh. Ho da bunga ni. Kalau bunga ni roh aku. Jala ho da bunga namuli. Nasobo putih. Kodang di baiko si ingotoku nasoboi tar lupa salele kita mardonga sona jala marbunga rohaki di pasur batu di kapung ladang di kota medani Jupang Laos di si do tubuh holoku tuo si pairoi huwereng songon lambo mi songon parekel mi namikil supingi basuda rohaki baru sirifaldo marga stepul Horas go batak.